Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Nek Yah. Hari ni Nek Yah dah masuk hari ni. Hari ni Nek Yah nak cocok vaksin dos yang kedua. Okey. Sebelum tu kita kunci rumah dulu lah. Kita baca doa keluar rumah. Bismillah, kita wakal tu ala Allah. Bala hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallazi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin. Wa inna ila rabbina lamunqalibun. Bismillahirrahmanirrahim. Ni ayah tak lalu. Tak lalu kok jalan besar ni. Kira lalu kok jalan kecil lah. Dia ada selagi laluan. Nak kita pandu rumah Nek Yah ni. Lalu kok apa? Syokat lah kira. Lah sikit lalu kok ni. Kok benda kebun orang lah, bukan kebun Nek Yah. Ni kampung sebelah pada kampung Nek Yah. Ni kawasan ni kawasan banjir ni. Tiap-tiap tahun banjir. Tengok orang tanam pokok sampai diwak gitu. Sampai diwak bukit itu, tanah atas bukit itu, tanah durian. Sebabnya banjir sini. Bulan 12 kok penuh lah ni air sini. Ada sungai ha, tapi tak padang lah tu. Kenapa? Kenapa tu layu? Tak lho, bisa tu. Kita ni nampak tu. Sebenarnya Nek Yah ni dok orang panggil cocok daripada bulan 4 lagi. Tapi Nek Yah takut. Nek Yah takut nak kabur ke orang kesihatan tu. Nek Yah kabur Nek Yah takut. Gok dia wui tunda lah tarikh. Lepas tu sebulan pula tu dia telefon pula. Lepas tu Nek Yah cakap Nek Yah takut lagi. Nek Yah takut lagi. Lepas tu lama tu sampai bulan berapa eh? Kat bulan 7, bulan 7. Ujung bulan 19 bulan 6 saya. Ke berapa dah ingat. Ujung bulan 6 lah. Takut. Nek Yah pun isi borang. Nek Yah kata nak cocok. Nek Yah bersedia lah kiranya. Ha. Jadi hari ni 20 apa? 22 hari ni 22 hari 7 dos kedua. InsyaAllah Nek Yah berani lah ni. Doakan Nek Yah ya. Sahabat-sahabat, Nek Yah ni balik daripada cocok vaksin ni. Cocok dos yang kedua. Kepada sahabat-sahabat yang belum cocok lagi tu, cocoklah vaksin. Tak payah takut lah. Untuk kebaikan kita juga, untuk perlindungan diri kita daripada COVID-19 ni lah. Nek Yah muda pun takut juga. Berapa kali dia orang panggil Nek Yah bangun ni.
Tiga kali dia panggil baru. Kali ketiga baru Nek Yah pergi. Kali ketiga ni Nek Yah mitok lah buruk isi. Mitok buruk nak tu. Gilah ha, tak usah buang-buang masa lagi. Tak ada rasa apa-apa pun. Cocok kali pertama pun balik tak ada benda-benda. F2 pun tak ada benda-benda pun. Ni, Nek Yah nak cerita tau. Nek Yah balik daripada rumah tu. Ada orang mari atur barang ke Nek Yah. Barang daripada ni lah. Daripada subscriber Nek Yah. Dia WhatsApp tu. Masa Nek Yah duduk kat apa? Duduk kat cocok tu. Kat dewan tu. Nek Yah baca di. Dia kata hari ni mungkin siapa dia ada barang hak dia kira ni. Ni barang nama dia Wan Muaz. Dia kira. Subscriber Nek Yah ni bagi ke Nek Yah. Okay. Jom, mari kita buka macam mana. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Barang ni periuk-periuk. Wow, periuk pun. Oh, bestnya periuk pun. Nak cik. Cantik periuk ha. Nek Yah serabut tak ada lagi periuk gini eh. Umur-umur tak pernah beli pun periuk gini ha. Senang lah kalau nak buat benda-benda ha. Pegang sini. Boleh dah ganti apa? Periuk Nek Yah ha. Tu ha. Nama apa ni? Dah apa lah? Tak nak baca dah uti kot. Ya, dia nama benda. Okay. Terima kasih lah banyak-banyak kepada apa nama tu? Wan.
daripada Wan. Terima kasih banyak-banyak. Ni ucapan hadiah we ke Nek Yah ni. Semoga Nek Yah, semoga dengan hadiah ini Nek Yah menjadi lagi rajin untuk membasuh daripada Wan. Amin. InsyaAllah. InsyaAllah Wan. Terima kasih Wan banyak-banyak bagi hadiah ni ke Nek Yah. Nek Yah doakan semoga Wan apa ni berada dalam rahmat Allah sentiasa, dimurahkan segala, murahkan rezeki. Gitu. Lancarlah bisnes semuanya. Amin. Okey. Setakat ni lah dulu video Nek Yah. Kita jumpa di lain video. Bismillah, ya Allah, wa akbar. Bye bye.